Seramai 139 graduan menerima diploma dan sijil masing-masing dalam majlis Convocation Kolej Kemahiran Yayasan Terengganu KKYT kali kelima di Dewan Convention Wisma Darul Iman Kuala Terengganu. Mereka terdiri daripada 80 graduan sijil Pegawai Latihan Vocational VTO di samping 18 graduan diploma Pentadbiran Sistem Komputer dan 41 graduan diploma Pentadbiran Sistem Maklumat. Penyampaian disempurnakan oleh Pengerusi Jawatankuasa Komunikasi Multimedia dan Tugas-Tugas Khas Negeri Ghazali Taib yang juga Pengerusi KKYT. Turut hadir Pengarah Yayasan Terengganu YT Ishamuddin Hashim dan Pengurus Pusat Bertauliah KKYT Cik Wan Normalia Cik Wan Ngah. Dalam majlis itu juga tiga graduan menerima anugerah cemerlang KKYT iaitu Nurul Ain Nabilah Rosli, Diploma Pentadbiran Sistem Maklumat, Nurul Syafiqah Ruslan, Diploma Pentadbiran Sistem Komputer dan Muhammad Aiman Naim Muhammad Saidi, Sijil VTO.